Ini kan cerita Isra Mi'raj ini tuan-tuan. Kita semua kena yakin tahu. Kita kena yakin 100% bahawa kisah ini adalah benar. Bukan rekaan, bukan dongengan. Bahkan ulama ahli sunnah wal jamaah sepakat mengatakan Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan ke langit bersama roh dan jasad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati semua EJK Masjid, kemudian tuan-tuan yang hadir pada malam ini, alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita sekarang berada di bulan Rajab. Di bulan Rajab, 24 Rajab. Ya, bersamaan dengan berapa Februari? 14 Februari. Jadi dalam bulan Rajab kita pun sedia maklum, ya, ada satu peristiwa yang setiap tahun umat Islam akan sambut. Ya, setiap tahun umat Islam akan meraihkannya, ataupun setiap tahun umat Islam bukan saja di Sabah ini, bahkan di Malaysia, bahkan di seluruh dunia, umat Islam akan memperingati satu peristiwa yang agung, peristiwa yang besar dalam sejarah Islam, dan adalah salah satu di antara mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbesar adalah Al-Quran. Yang kedua adalah peristiwa Isra Mi'raj. Itu, ya, mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang agung. Malam ini kita akan bawa sedikit sahaja sebagai mukaddimah lah, tidak full, artinya secara ringkas ceritanya, sebab untuk menceritakan semua sekali peristiwa Isra Mi'raj ini tak cukup sejam. Tak cukup sejam, paling-paling pun dalam 3 jam. Malam ini dalam tempoh lebih kurang 35 minit saya akan ceritakan sedikit saja peristiwanya. Dia sebenarnya peristiwa Isra Mi'raj ini dia ada 3 tahap. Adapun ada 3 bahagian. Bahagian pertama ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih di bumi. Bahagian kedua ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat ke langit. Dan bahagian ketiga adalah ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun kembali ke bumi. Malam ini kita akan ceritakan sikit sajalah peristiwa dan puncanya kenapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kenapa? Tuan-tuan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah nabi yang terakhir di akhir zaman. Ya, artinya nabi yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran yang wajib kita pelajari, imani, adalah 25 orang para nabi dan rasul yang tertulis di dalam Al-Quran yang wajib kita percaya, pelajari dan imanilah, yakini. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini termasuk di kalangan nabi yang bertaraf ulul azmi. Ulul azmi ini artinya di antara nabi yang paling banyak mendapat ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tidak baca sejarah, mungkin setengah kita tidak tahu betapa beratnya penderitaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kerana Nabi kita ni ujiannya sejak dia masih kecil sudah ada ujian, tuan-tuan. Ya. Umurnya masih dalam kandungan, ayahnya sudah meninggal dunia. Ketika Nabi Muhammad masih dalam kandungan ibunya Aminah. Ketika umurnya lebih kurang 6 tahun, ibunya pula meninggal dunia. Dan dijagahlah dia oleh datuknya Abdul Muttalib. Ketika umurnya 8 tahun, Abdul Muttalib pula meninggal dunia. Maka berkatalah Abdul Muttalib kepada anak-anaknya, yaitu anak-anaknya ini diantaranya adalah anak Abdul Muttalib, diantaranya adalah bapa Rasulullah, yaitu Abdullah yang sudah meninggal dunia. Dan Abdullah ini dia banyak adik-beradik, diantaranya Sayyidina Abbas, ya, kemudian Abu Talib, Sayyidina Hamzah, Abu Lahab, ya, semua itu adalah adik-beradik ayah Rasulullah. Maka kata Abdul Muttalib, wahai anak-anakku sekalian, marilah kamu, kerana ayah ini macam sudah tidak lama lah, kalau bahasa kita ni, bahasa kita, ayah ni macam sudah tidak lama. Jadi saya mengharapkan adalah di antara anak-anak ayah ni yang menjaga Rasulullah Muhammad. Waktu itu bukan Rasulullah lah, sebab Muhammad pun masih kecil, ya. Abdul Muttalib pun tidak tahu lagi tentang Nabi Muhammad ni akan menjadi Nabi. Maka kata Abdul Muttalib, pilihan saya yang pertama adalah Abu Talib. Sebab Abu Talib ni kenapa dipilih, kata para ulama, kerana dia ni adalah orang yang amanah. Amanah. Sedangkan Abu Talib pun banyak anak-anak, yang banyak anak-anaknya. Sayangnya Abu Talib itu setelah diamanahkan kepada Abu Talib untuk menjaga Muhammad Rasulullah, sayangnya dia tu melebihi sayangnya kepada anak-anak yang lain. Bahkan sehingga Nabi Muhammad ini dibawa ke negeri Syam, dibawa berniaga oleh Abu Talib. Syam tu jauh daripada Mekah ke negeri Syam tu, perjalanan lebih kurang sebulan. Jauh. Dibawalah ke sana. Bila dibawa ke sana, pendek cerita, ada satu dikatakan seperti rahib ataupun pendeta yang membaca kitab Injil. Jadi pakar Injil. Sebab ketika itu Nabi Muhammad masih kecil. Jadi dipanggil ahli kitab ni ketika itu masih dalam keadaan kekosongan. Ya, belum ada wahyu, belum ada seruan. Dia nampak kepada Nabi Muhammad ni ketika itu masih kecil, dia nampak Nabi Muhammad ni macam ada sesuatu yang ganjil pada Nabi Muhammad. Kerana sejak dia tengok Nabi Muhammad ketika dia dengan bapa saudaranya Abu Talib berjalan, dia diteduhkan ataupun diiringi oleh awan. Awan memayunginya di tengah panas matahari itu. Jadi kata Buhairah, siapakah ayah kepada anak ini? Kata Abu Talib, sayalah. Maka kata Buhairah, setahu saya mengikut bacaan saya dalam kitab Injil, bahawa nanti akan ada Nabi di akhir zaman yang mana Nabi ini semasa dia kanak-kanak, dia sudah kematian ayah. Maka ketika itulah baru Abu Talib, ya benar, sebenarnya dia ni anak saudara saya, bapaknya sudah meninggal. Maka kata rahib itu, wahai Abu Talib, bawalah dia balik ke Mekah, segera bawa balik. Kenapa? Kerana orang-orang Yahudi yang membaca kitab, mereka ini mengharapkan bahawa Nabi yang lahir di akhir zaman ini di kalangan mereka, orang Yahudi. Jadi kalau dia tahu Nabi yang lahir di kalangan orang Arab Quraisy, mestilah budak ini akan dibunuh. Maka segeralah Abu Talib bawa Nabi Muhammad. Jadi Abu Talib ni menjadi seperti ayah kepada Nabi Muhammad. Karena Rasulullah SAW tidak pernah sama sekali melihat ayahnya, tidak pernah. Tidak pernah. Karena ayahnya meninggal sewaktu dia masih dalam kandungan. Maka ceritanya, berlakunya peristiwa Isra dan Mi'raj ini adalah dipanggil Amul Huzni, ataupun tahun duka cita, ataupun tahun sedih kepada Nabi Muhammad SAW. Apa tidaknya? Yang pertama sekali, orang-orang kafir Quraisy ini memang membenci Nabi Muhammad dan ajaran yang dibawanya. Tapi oleh kerana ada pakciknya Abu Talib, Abu Talib melindungi Nabi Muhammad, kerana Abu Talib ketika itu adalah di antara orang yang dihormati di kalangan orang-orang Quraisy, orang berpengaruh, ya, di kalangan orang Quraisy. Jadi ketika itu
Oleh kerana orang kafir Quraisy dipimpin oleh Abu Jahal, ya, Abu Sufyan dan juga Abu Lahab sendiri, maka mereka ni sudah keputusan idea macam mana untuk mengusir Nabi Muhammad ataupun macam mana untuk memberhentikan dakwah Nabi Muhammad ini. Maka katanya beginilah, serahkan Nabi kepada kami, serahkan Muhammad kepada kami. Sebab kenapa? Sebab kami nak bunuh Muhammad ini, kerana sebab dialah dia melarang untuk kami menyembah Tuhan nenek moyang kami. Dia melarang kami untuk menyembah Tuhan nenek moyang kami sehingga kami bergaduh sesama kami. Maka kami minta, kalau kamu tidak bagi, maka kita kena buat satu perjanjian. Maka orang Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib ni tidak mau menyerahkan Nabi sebab mereka sayang. Ya, Nabi ini orang yang baik, dari kecilnya akhlak yang baik, sudah besar pun dipanggil Al-Amin. Iaitu mereka membuat satu perjanjian, iaitu dilarang sama sekali umat Islam berurusan dengan orang kafir Quraisy. Dilarang sama sekali. Berjual beli tidak boleh, nikah kahwin tidak boleh, ziarah menziarahi tidak boleh, masuk ke rumah itu pun tidak boleh, kita keluar untuk ke sana pun tidak boleh. Maknanya diboikot kaum muslimin dengan Rasulullah. Sedangkan Bani Hashim ini bukan semuanya Islam ketika itu, ada juga yang kafir. Tapi oleh kerana mereka ini menyayangi Rasulullah, maka mereka pun ikut sekali diboikot di satu lembah. Tuan-tuan, sedih, ya. Bukan sehari, bukan seminggu, bukan sebulan, bahkan sampai 3 tahun kaum muslimin bersama Rasulullah, termasuk juga Abu Talib, diboikot. Tidak boleh berurusan jual beli, nikah kahwin apatah lagi, ziarah menziarahi pun tidak boleh, berbicara pun tidak boleh dengan orang kafir Quraisy, berbual-bual pun tidak boleh. Bayangkan, coba kita fikirkanlah, bukankah itu satu ujian? Andai katalah kita di daerah Sendakan ini diboikot kita 3 tahun, ya, ini sebenarnya bukan 3 tahun, tetapi ada ceritanya kenapa jadi 3 tahun. Kita ke pasar belikan tidak boleh, kamu duduk di masjid saja. Kita lah dalam masjid ni diboikot, kan? Kita keluar tidak boleh, kita beli, orang datang ke sini antar barang tidak boleh. Apalagi yang mujang-mujang ni mau kahwin tidak boleh. Nah, jadi akhirnya para sahabat Nabi kaum muslimin dan yang lain-lain itu terpaksa memakan daun-daun kayu. Kesian. Ketika malam kedengarlah tangisan bayi-bayi menangis kelaparan. Menderita kaum muslimin ketika itu. Nabi Muhammad sedih ketika itu. Akhirnya dengan izin Allah, ada orang-orang kafir Quraisy sendiri yang mendengar peristiwa itu, yang tahu peristiwa itu, mereka tidak tahan mendengar rintihan malam-malam, budak-budak yang menangis, kaum-kaum wanita yang kelaparan, kaum-kaum laki-laki juga kelaparan. Mereka tidak tahan, artinya mereka tidak puas hati, maka timbullah supaya perjanjian itu dibatalkan. Bahawa surat perjanjian yang diletakkan dalam Kaabah itu sudah dimakan anai-anai. Maka kata Rasulullah, ya Abu Talib, pakcikku Abu Talib, pergilah kepada kaum Quraisy, nyatakan bahawa surat perjanjian itu sudah tidak terguna lagi, sudah dimansuhkan, kerana surat itu sudah dimakan anai-anai. Pergilah. Maka Abu Talib pun pergi jumpa dengan ketua kaum Quraisy. Ketika bertemu itu, dia kata surat perjanjian itu sudah tidak dipakai, bahkan boikot ini dimansuhkan. Kata pemimpin kaum Quraisy, kenapa? Sebab surat itu sudah dimakan anai-anai. Kalau kamu tidak percaya, tengok. Andai kata aku berbohong, maka kamu apa-apakanlah Muhammad, kamu buatlah apa-apa dengan Muhammad kalau aku berbohong. Yakinnya Abu Talib itu dengan Nabi Muhammad. Maka ketika pemimpin kaum Quraisy melihat, betul, kertas itu sudah dimakan anai-anai, yang tinggal cuma kalimat Allah saja. Asal ada perkataan Allah, tidak dimakan anai-anai, yang lain itu habis. Maka otomatik perjanjian itu selepas 10 tahun kenabian Nabi, 10 tahun Nabi diutus jadi Nabi di Mekah itu, maka terputuslah perjanjian itu. Barulah orang Islam, kaum muslimin kembali ke rumah masing-masing dalam keadaan keletihan, sakit, ya. 3 tahun tuan-tuan, 2 bulan pun kita nak makan sikit, kurus badan. 3 tahun, bayangkan. Akibat itu tuan-tuan, apa yang berlaku? Maka sakitlah Abu Talib, bapak saudara Nabi,
Abu Talib ni yang menjaga Nabi dari kecil sampai umur Nabi 50 tahun dia jaga. Maknanya dia seperti menjaga Nabi Muhammad tu macam anaknya sendiri. Tidak boleh orang apa-apakan Nabi selagi dia ada. Cuma Abu Talib ni sayangnya dia tidak dapat memeluk Islam. Maka ketika itu sakitlah, ini cerita, sakitlah Abu Talib. Bila sakit, maka datanglah Rasulullah untuk menziarahi pakciknya untuk mengajar 2 kalimah syahadah. Ya, untuk mengajar bapa seorang 2 kalimah syahadah supaya inilah saja yang mendapat menyelamatkan pakciknya ni, Abu Talib. Rupa-rupanya di rumah Abu Talib sudah ada di situ Abu Jahal, ya, dan pemimpin-pemimpin Quraisy yang lain sudah ada di situ di tepi Abu Talib. Maka melihat keadaan Abu Talib yang sudah nazak ini, maka datanglah Rasulullah. Ya ammi, ya pakcikku, ucapkanlah kalimat ini. Kalau pakcikku ucapkan kalimat ini, maka ini akan dapat engkau gunakan bila bertemu lagi dengan Allah, dan aku akan dapat membantu engkau ya pakcikku. Kalimat ini dapat membantu engkau bila nanti kau berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ucapkanlah pakcik, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi tiba-tiba Abu Jahal kata, ya Abu Talib, apakah engkau tidak malu dengan keturunanmu, tidak malu dengan ayahmu Abdul Muttalib? Nenek moyang kita dulu, agama kita bukan begini. Apakah kau tidak malu? Oleh kerana begitulah, maka Abu Talib oleh kerana takut malu, takut diejek oleh kaum-kaumnya yang kafir itu, maka dia giling kepala. Dia kata giling kepala. Berpalinglah Abu Talib daripada sisi Rasulullah, berpaling dia menghadap kepada orang kafir Quraisy. Akhirnya waktu itu malaikatul maut mencabut nyawanya. Maka mati dalam keadaan bukan Islamlah Abu Talib. Maka berkatalah pakcik Nabi juga Sayyidina Abbas, ya Muhammad, apakah engkau tidak dapat membantu Abu Talib pakcikmu yang menjaga engkau dari kecil hingga besar? Apakah engkau tak boleh membantu? Sedangkan Nabi Muhammad SAW ini berdoa kepada Allah, menangis, minta diberi hidayah, supaya pakciknya itu memeluk Islam dan selamat. Tetapi Allah berkata dalam surah Al-Qasas, ya, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau ya Muhammad tidak akan dapat memberi hidayah kepada orang yang kamu kasihi, tetapi Allah lah yang memberi hidayah kepada orang yang dikehendakinya. Ini dalam surah Al-Qasas disebut. Allah lah yang beri hidayah. Menangis Rasulullah. Sedangkan Abu Talib ni kalau ibarat berjuang, ibarat sayap kanan Nabi yang membantu Nabi. Ketika Abu Talib ada, kafir Quraisy tidak berani mengapa-apakan Nabi. Tetapi ketika Abu Talib meninggal dunia, maka ketika itu bersoraklah orang-orang kafir Quraisy. Katanya, inilah masa kita menghantam Nabi, inilah masa kita membunuh Nabi. Ketika itu, selang beberapa kemudian pula tuan-tuan, istri kesayangan Nabi pula meninggal dunia, Siti Khadijah binti Khuwailid. Sayap kiri Nabi pula meninggal dunia. Sedangkan Siti Khadijah ini adalah seorang ahli perniagaan, wanita yang terkaya ketika itu, yang dihormati. Tetapi ketika dia meninggal dunia, bertambahlah sedih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkahwin dengan Siti Khadijah binti Khuwailid ini, Nabi tidak pernah berkahwin dengan wanita-wanita lain. Kerana kata Nabi, ketika aku kesejukan, maka Khadijah lah yang menyelimuti aku. Ingat peristiwa di Gua Hira ketika Nabi mendapat wahyu yang pertama, balik dalam keadaan menggigil Rasulullah tu, datang Khadijah menyelimutkan Nabi. Sedangkan ketika itu Nabi sebelum dia dilantik, ya, ataupun sebelum dapat wahyu, memang dia ni suka menyendiri di Gua Hira. Di Gua Hira berulang-alik sampai umur Nabi 40 tahun, maka datanglah Jibril alaihissalam menyampaikan wahyu yang pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kata Nabi, aku tak boleh baca. Bacalah dengan nama Tuhan, aku tak boleh baca. Bacalah. Maka Nabi pun ketika itu, selepas peristiwa itu, menggigil balik ke rumah.
Nabi tak tahu ni siapa. Nabi tak tahu yang memeluk dia siapa. Dia pun balik ke rumah dalam keadaan menggigil. Maka istrinya Khadijah menyelimutinya. Tuan-tuan, di akhir zaman ni susah mendapat isteri seperti Khadijah. Itu. Jadi kesedihan bertambah lagi. Bapa saudaranya Abu Talib meninggal dunia, istrinya Siti Khadijah wafat, bertambah sedih Nabi. Nabi, ya Allah, orang kafir Quraisy di Mekah tu tidak mau dengan Nabi. Nabi sedih, tuan-tuan, sedih bukan main. Maka ketika itu Rasulullah berhajatlah untuk pergi ke tempat lain. Mudah-mudahan di daerah lain, di kawasan lain dia diterima. Nabi berkata begitu. Mudah-mudahanlah kalau aku tempat lain aku diterima dakwaku ini, sebab orang kafir Quraisy di Mekah sikit sangat. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sedikit sekali hamba-hambaku yang bersyukur, kata Allah dalam Al-Quran. Sedikit yang ikut Nabi. Maka Nabi pun jalanlah satu tempat tak jauh daripada Mekah, yaitu Taif. Tuan-tuan, Taif. Dengan yakin Nabi ke sana, sampai sana bukan Nabi diterima, tuan-tuan. Bukan dakwah Nabi diterima. Sedangkan Nabi sudah dengan akhlak yang baik. Nabi Rasulullah, ahsin ilaman asaka ilaik, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada dia. Sampai sana bukan dia disambut dengan paluan kumpang, dengan marhaban, bukan, tuan-tuan, tapi disambut dengan batu-batu. Dilontar kepada Nabi dan sahabat Nabi yang ikut ketika itu. Tak silap saya nama Zaid bin Harithah, tak silap saya lah yang ikut dengan Nabi. Dilontar-lontar batu, tuan-tuan, hingga berdarah, kena di kawasan muka Nabi ini, berdarah Nabi. Maka ketika itu turunlah darah itu menitis perlahan-lahan, hingga kan datang Malakul Jibal. Malakul Jibal ini malaikat penjaga bukit, berkata, ya Muhammad, kami diperintahkan oleh Allah untuk bertanya kepadamu, apakah engkau izinkan ya Muhammad, kau pilihlah mana satu bukit yang kau mau untuk kami angkat dan kami hampapkan kepada orang yang jahat itu ya Muhammad. Tapi kata Rasulullah, jangan, dia kata, sebab aku mengharap ada nanti di kalangan keturunan-keturunan zuriat mereka satu masa nanti, kalau tidak sekarang, cucu-cucu mereka yang akan memeluk Islam. Doa Nabi termakbul, tuan-tuan. Sekarang ni di Taif 100% orang Islam di Taif. Cuba tengok sejarah, cuba tengok. Sedangkan di Madinah ada lagi orang Yahudi. Tidak semuanya 100% Islam. Ada lagi orang Nasrani. Tidak semuanya 100% Islam, tapi di Taif 100% orang Muslim. Di Malaysia pun bukan semua orang Islam. Cuba tengok, terutama di Sabah. Lebih kurang tak silap saya nisbah 60% Islam, 40% ini dululah yang bukan Islam. Mungkin sekarang ni sudah 50-50. Sebab mereka pun aktif berdakwah. Tuan-tuan, jangan main. Jadi akhirnya balik kepada cerita tadi, bahawa ketika ini adalah Amul Huzni, tahun kesedihan, tahun duka cita Nabi. Sedih sangat Nabi. Pertama sekali dia boikot, lepas tu pakcik Nabi Abu Talib meninggal dunia, lepas tu isteri kesayangan Nabi Siti Khadijah wafat. Lepas tu pula ketika Nabi pergi ke Taif, bukan disambut dengan apa, tetapi dihina, dipukul sampai berdarah kaki Nabi itu. Kalau kita, tuan-tuan, kalau kata malaikat, ya Adnan, kalau kau mau aku angkat ini bukit, hempap kepada orang-orang senakan ni. Barangkali, ngamnya tu, cepat-cepatlah kau angkat. Aku geram sama diorang ni, kasih mati diorang. Kalau kita lah. Tapi Nabi tidak. Cantiknya Nabi ini, dia doakan lagi, mudah-mudahan ada di antara keturunan-keturunan, kalau tidak bapaknya, anaknya, cucunya, cucu-cucunya akan satu masa nanti akan memeluk Islam. Sekarang, tuan-tuan, benar di Taif 100% orang Islam. Lihat dia punya ini 100% Islam. Malaysia pun kalah. Di berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itulah Nabi balik dalam keadaan sedih, kan? Kemudian balik ke rumah Nabi. Maka ketika itulah setengah ulama meriwayatkan Nabi di Isra ketika berada di rumahnya. Ini kan cerita Isra Mi'raj ini, tuan-tuan. Kita semua kena yakin, tahu. Kita kena yakin 100% bahawa kisah ini adalah benar, bukan rekaan, bukan dongengan. Bahkan ulama ahli sunnah wal jamaah sepakat mengatakan Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan ke langit bersama roh dan jasad.
Ya, bersama roh dan jasad. Jangan kita menjadi seperti orang-orang dahulu. Ya, orang-orang dahulu. Kerana ketika dahulu, jangankan orang kafir Quraisy, ada setengah para sahabat yang menjadi was-was, ragu-ragu. Benarkah Nabi ini? Benarkah Nabi ini? Kerana Nabi ceritakan dia pergi Isra' Mi'raj dalam satu malam saja. Isra' Mi'raj daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lepas naik ke langit sebelum subuh sampai. Cuba tengok logik akal. Kalau kita pakai akal, kalau pakai akal memang sedangkan perjalanan kaki daripada Mekah ke Palestin itu berbulan-bulan lamanya, kan? Ini satu malam saja. Sebab itu ada ragu-ragu. Sehinggalah para sahabat dan juga Abu Jahal sendiri, dia katakan satu lagi sahabat kamu yang tidak hadir, iaitu Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar belum hadir, tidak ada hadir ketika itu. Ketika Nabi menerangkan di Mekah ketika itu, sebab Abu Jahal pagi-pagi lagi tanya, ya Muhammad, ada perkembangan baru kah Muhammad? Kata Nabi, ada. Aku semalam baru pergi ke Palestin, Masjidil Aqsa, kemudian naik ke langit dan turun sebelum subuh. Ketawalah terbahak-bahak Abu Jahal. Ketawa dia, ya Muhammad, betul-betul lah. Dulu aku kata kamu ni gila, tetapi aku tidak ada bukti. Sekarang betul-betul ada bukti, kamu confirm gila. Ya Muhammad, kalau kau mau, beginilah, aku panggil semua orang datang ke sini, kamu ceritalah apa yang kamu ni. Ceritalah apa kamu ada. Sedangkan dahulu Nabi tidak dibenarkan berdakwah, apalagi di kawasan Mekah. Nabi tidak dibenarkan berdakwah. Dakwah kena habis, kena tangkap, kena belasa, kena pukul, kena apalah. Tapi tiba-tiba Abu Jahal panggil semua orang, oh mari kaum kafir Quraisy, mari tengok apa yang Muhammad cakap. Sahabat-sahabat lain pun gembira. Abu Jahal sudah berubah kan ya. Padahal teknik Abu Jahal supaya orang tahu bahawa apa yang dicerita benar. Sebenarnya hikmahnya banyak tuan-tuan. Selepas Nabi cerita perjalanan Isra' Mi'raj itu, maka ada sahabat yang yakin, ada sahabat yang ragu-ragu, was-was. Yang was-was ni pergi untuk berjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kerana Sayyidina Abu Bakar tidak ada waktu itu di situ, dia berada di rumah. Ya Abi Bakar, kata Abu Jahal, kamu percayakah bahawa Nabi Muhammad, kata Abu Jahal, kamu percayakah bahawa Muhammad itu berjalan daripada Mekah ke Palestin, Masjidil Aqsa, satu malam saja? Apa jawab Sayyidina Abu Bakar? Ya Abu Jahal, dia kata, jangankan Nabi Muhammad berjalan daripada Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin satu malam, sekiranya Nabi Muhammad kata aku ke langit dalam satu malam pun aku percaya. Terkejut Abu Jahal. Bila Abu Bakar tahu? Sedangkan Abu Bakar tidak bersama ketika Nabi Muhammad menceritakan ni. Sayyidina Abu Bakar belum tahu cerita ini. Tapi kata Sayyidina Abu Bakar, ya Abu Jahal, kalau andai kata Nabi kata dia naik ke langit, turun satu malam pun aku percaya. Terkejutlah Abu Jahal dan sahabat-sahabat yang lain pun bertambah yakin dengan keyakinan Sayyidina Abu Bakar. Ya, maka sebab itu dia digelar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, orang yang paling membenarkan apa yang Nabi kata. Maka peristiwa ini tuan-tuan, ya, berlaku ketika Nabi di Isra' itu berlaku di bulan Rajab. Maka terbelahlah dia punya rumah tu, Nabi, atap terbelah. Wallahu alam bagaimana keadaan dalam hadis yang sahih. Bagaimana, bukanlah, kalau ini sebenarnya mukjizat Nabi, bukan maknanya ada tukang-tukang ke atas tu membuka zinc, bukan begitu. Ini mukjizat Nabi. Bagaimana? Wallahu alam. Malaikat Jibril datang membawa, dengan malaikat Mikail datang membawa Nabi. Sebelum itu dada Nabi dibedah kali kedua. Kali ketiga ketika Nabi masih kecil lagi di bawah asuhan, ya, Halimatus Sa'diyah. Tapi kali ini ketika dia sudah untuk di Isra' Mi'rajkan, bukan maknanya hati Nabi itu kotor, tidak, tapi dibagi hikmah. Sebab Nabi akan bertemu dengan Allah yang Maha Kuasa. Jadi dia punya kesimpulan daripada Nabi dibedah itu menunjukkan bahawa kita ni tuan-tuan, sebelum kita bertemu menghadap Allah seperti solat, kita kena bersihkan diri juga, seperti berwudu. Tidak sah orang yang sembahyang tanpa wudu. Wudu ni macam kunci ibadah. Kau sembahyang apapun, kalau kau tidak ada wudu, tidak sah. Jadi itu dia punya Jibril alaihissalam tunjukkan kepada kita bahawa begitulah, ya, bila kita bertemu dengan Allah, menghadap Allah, hendaklah kita bersih. Maka di Isra' Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke langit, ya, dalam masa satu malam. Panjang ceritanya tuan-tuan.
Saya bacakan sedikitlah pada malam ni, iaitu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisra daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ini wajib kita iman. Kenapa? Sebab ini di dalam Al-Quran ditulis dalam surah Isra. Wajib kita beriman tentang Isra ni. Siapa tidak beriman, kufur. Kan dalam surah Isra yang selalu kita baca, ya, Allah perjalankan Nabi, ya, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu ayat Quran, tuan-tuan. Ayat Quran ini nyata, tak boleh kita ragu-ragu. Tidak boleh kita tidak percaya. Tidak percaya kafir, ragu-ragu jadi munafik. Jadi kita kena imani bahawa Isra itu betul. Cuma Mi'raj ini, perjalanan ke langit, dia disebut dalam hadis Nabi. Ini kalau tidak percaya berdosa, tapi tak jatuh kafir. Yang Mi'raj, Mi'raj ini naik tangga sebenarnya. Itu kata ulama tidaklah kafir, tapi berdosa besar sebab dia dalam hadis. Tapi ayat Quran, tidak percaya kafir, ragu-ragu munafik. Dalam surah Isra, baca surah Isra itu. Jadi artinya kita kena percaya bahawa peristiwa ini adalah benar. Banyaklah peristiwa-peristiwa ketika Nabi di Isra Mi'rajkan tu, ya, dalam perjalanan masih di bumi itu, Nabi bertemu, ya, dengan macam-macam PL. Ada dia Nabi nampak orang itu menghantukkan kepalanya ke batu. Orang itu hantukkan, kumpulan itu, golongan itu hantukkan kepalanya ke batu. Wah, pecah berderai kepala. Baik lagi, hentuk lagi, pecah lagi. Baik lagi, hentuk lagi, pecah lagi. Maka Nabi Muhammad heran. Nabi Muhammad pun bertanya, "Ya Jibril, apakah itu?" Dan itulah gambaran umatmu yang tidak pernah melakukan solat. Gambaran umatmu yang tidak pernah melakukan solat. Kemudian Nabi nampak lagi dalam perjalanan itu, ini pendek-pendek cerita, ada orang memikul kayu api. Pikul kayu api, sudah berat kayu api itu, berat sangat, sudah ditambah lagi, berat sudah ditambah lagi, berat sudah ditambah lagi, sampai tersungkur dia. Tersungkur, jatuh, balik lagi angkat, begitu berterusan. Maka kata Nabi, "Ya Jibril, kenapa ini?" Maka kata Jibril, "Ini adalah orang yang umatmu yang diberi amanah. Sudah satu amanah, mau lagi amanah yang lain. Amanah yang pertama pun tidak terpikulnya, mau lagi amanah yang kedua. Amanah yang kedua pun tidak terpikulnya, mau lagi amanah yang ketiga." Subhanallah, tuan-tuan. Peristiwa itu banyaklah diceritakan. Ini baru di bumi. Jibril perintahkan Nabi turun ke Masjidil Aqsa di Palestin untuk menunaikan salat. Salat apa? Tidak disebut dalam kitab. Salat apa? Ketika Nabi salat di Masjidil Aqsa di Palestin, maka Jibril yang qamat. Ketika Jibril qamat, ya, banyak nabi datang. Banyak nabi datang. Nabi ini, nabi dan rasul, mengikut dalam kitab sebanyak 124.000 orang. Nabi dan rasul, semua nabi datang. Yang menjadi imam siapa? Yang menjadi imam Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bertemulah Nabi Muhammad dengan nabi-nabi sebanyak 124.000 orang ketika itu. Jadi di antara peristiwa yang berlaku dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, dan banyak lagi cerita-cerita lain, insya-Allah ada masa mungkin ustaz-ustaz lain akan menerangkan. Jadi cukup setakat itu tazkirah kita pada malam ini. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang salah dan silap tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Ya, kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul Asr. Bismillah, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal 'asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.